Assalamualaikum bang. Salam. Boleh cerita sikit tak tentang disk dengan brake pad ni? Boleh. Nak tahu apa? Condition dia. Kalau nak tahu, boleh saya kongsikan. Jangan layan video je lagi. Assalamualaikum, saya Muhammad Fakrullah ataupun Awet Ondek kat sini. Dan saya pula Syukri atau dipanggil nama Magno. So hari ni saya berdua nak kongsikan berkenaan Ford Fiesta 1.6. Kita ni ada masalah bila brake dia bunyi kan. Bila brake dia bunyi, dekat sikit. So Syukri ni antara staff kita yang baru lah, Syukri Magno. Kat sini orang panggil nama dia Magno. So dia sebelum ni belajar dekat Polymer Zaisha. Okay. Sekarang ni main tunjuk sikit. Okay, main dekat sikit. Okay, ni adalah disk dan juga brake pad. Benda ni adalah salah satu part yang penting dalam sistem brake. Memang penting lah. Sebab apa? Sebab dia ni dua-dua ni bekerjasama. Main shoot dekat sikit. Bekerjasama. Jadi salah satunya kita nak kena pastikan dia punya brake pad ni dalam keadaan yang okey lah. Sebab apa? Kita risau bila brake pad ni dah habis, contoh macam ni. So dia tinggal besi saja. Bila dia tinggal besi saja, besi tu akan terkena dekat disk rotor. So bila disk rotor kena macam ni, sama ada kita kena skim ataupun tukar dia punya disk ni lah. Sebab akan menyebabkan kos yang tinggi lah. Okay. Jadi macam mana kita nak check benda ni? Benda ni kadang-kadang tengah workshop dia akan check lah masa maintenance service. Dia akan bagi tahu. Dan juga ambil dekat sikit. Dekat sini boleh tengok dia ada satu part dekat komponen yang ditambah dekat brake pad ni. Bila mana kita tekan brake, dekat-dekat dia dah habis, dia akan bergeser benda ni dengan disk. Dia akan bunyi, contoh bunyi macam mana? Kruk-kruk, jeruk. Bunyi dia lebih kurang macam tu. Kiu-kiu, tukurukuk, kukru, kukru. Rupuk jeru tu bunyi lain. Okay. Ni adalah brake pad. Jadi main dekat sikit. Brake pad mana duduk dia? So dia duduk dekat sini lah. Ni dekat sini. So ini kita tunjuk kalau orang tak tahulah. Sebab kadang-kadang anak Fiesta ni ada perempuan, ada lelaki. Kalau lelaki pun yang tak tahu ada juga. Jadi dia duduk kat bahagian depan ni. Kalau datang servis, minta tolonglah komen untuk check sekali brake pad ni. Sebab kalau kata perjalanan kita hari yang kita jauh, memang benda ni perlulah untuk kita check. Jadi brake ni ada yang brake disc dan ada yang brake drum. Kalau kita tengok dekat belakang dia pakai drum. Drum yang macam mana? Drum yang macam ni. Kalau yang drum dia macam ni, jadi kita nak kena buka tayar, kita check brake shoe dalam tu okey ke tak okey. Okey. Jadi itu saja yang saya dengan Magno cuba kongsikan hari ini untuk anda semua. Jika anda suka video ini, boleh like, share and comment. Jadi itu saja daripada saya. Jangan lupa subscribe, share, like and comment di Facebook kami. Dia baru pergi, dia gagak sikit. Assalamualaikum. Apa tadi? Kau ni kenapa Syamil? Pusing. Okay, Assalamualaikum. Saya Fakru ataupun Awet Ondek. Okay, Assalamualaikum. Hari ni anda bersama saya Muhammad Fakru ataupun Awet Ondek. Dan saya pula Syukri Halim.